How can Ishkan Kalini hinging Kumarat make? Five plus one. Six. Good job. 5 plus 2. Seven. 2 plus 2. Four. 3 plus 2. 3 plus 2 is 5. 5. Good job. 5 minus 1. 5 minus 1 equals 4. 4. Good job. 10 minus 2. 10. Not 8. 8. Good job, Arut. 7 plus 2. 7 plus 2. 9. 9. Good job, Arut. 10 minus 5. 10 minus 5. 4. 5. 5. Bella, 1 plus 1. 2. 2. 1 plus 5. 6. 5. 6. 6. David. 3 plus 3. 6. 6. 10 plus 2. 10 plus 2. 12. 12. I don't have a finger. Shh. 10 plus 5. 10 plus 5 equals 10. 15. Good job, Michael. 10 minus 5 equals 5. 5. Good job. Just baby. 5 plus 3 equals 8. 8. See, I'm counting. 5 minus 3 equals 2. 2. 2. That's all right. That's it. Now.